Hai, jom kita buat lemon rancum mojito. Kita penuhkan gelas dengan ais. Pilihan chef kali ni air yang agak masam dan boleh bikin kita segar tiba-tiba. Okey, penuh aja gelas kita dengan ais. Masanya kita letak cordial dari Monin, perasa lemon rancho. Kita letak sedikit demi sedikit ya. Okey. Air bicarbonate daripada Kickapoo, iaitu pink grapefruit. Buangkan ke setengah gelas. Terbayang dah segar guys, segar. Okey, kemudian kita nak bagi lagi tajam. Kita letak soda water guys. Bukan rasa yang tajam saja kita nak, kita nak rasa yang segar, refresh, iaitu kita letaklah irisan daun mint atau pudina juga sebagai hiasan. Alhamdulillah, siap kita punya refreshment, iaitu lemon rancho mojito. Selamat mencuba guys.